dipersilakan Da'i Miaw Fakruah bin Abdul Jalil daripada Maksa Perak. Tengoklah sini. Eh, dengar siapa bercakap. Ni ada suara ni. Kan? skrin ni yang bercakap. Eh, canggih skrin sekarang. Ya, boleh bercakap zaman sekarang ni. Kenapanya? Tekanlah, cik tekan. Cik tekan? Kamu ni orang perak ni skrin ni. Ya? Sama kita orang perak. Gunung Semanggui. Ya. Yeah. Okey tak apa, kita tekan, kita tekan. Tak. Ha, apa yang ada? Daripada miskin berubah menjadi kaya. Oh, ini baik ini. Agama kita sangat menuntut keluar daripada kemiskinan. Ada lagi tak agak-agak kita tekan tengok? Daripada lelaki ubah jadi perempuan. Eh hey, kamu jangan macam-macam. Ini tak boleh ni haram ni. Mana boleh dosa besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tachiahau vanakum bor iya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim. Wa barik ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Merdu suara Pakcik Ani. Membaca Al-Quran kitab yang mulia. Apalah makna transformasi majani jika tak faham erti maksudnya? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, Kamus Dewan edisi keempat menyatakan transformasi membawa maksud perubahan bentuk seperti sifat rupa dan keadaan atau dalam erti kata lain perubahan daripada keadaan sedia ada kepada keadaan yang baru bertujuan untuk menambah baik dan memperbaiki keadaan yang sedia ada. Madani menurut Kamus Dewan Perdana, Dewan Bahasa dan Pustaka mendefinisikan kemajuan daripada aspek pemikiran, kepribadian, akhlak rohani dan kebendaan. Jiwa pula berunsur rohani. Perlu tulus lagi suci kerana ia mencorak peribadi, batin dan lahiri hanya untuk dipandang ilahi agar selamat duniawi dan ukhrawi. A'udhu billahi aflaha man zakkaha. Surah Allahul Azim Surah Syams ayat 9 Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan bahawa beruntunglah mereka yang menyucikan jiwanya Merdeka menurut Islam ialah bebas daripada cengkaman hawa nafsu lepas daripada perasaan cintakan dunia yang membelenggu akhirat menjadi fokus dan tumpu mendambakan redha Allah yang satu arti merdeka di dalam syurga kita bertemu. Tapi pernah dah kita orang awam kan, kita orang biasa, kita orang biasa kan, pernah dah rasa dalam hati ni rasa, saya dah cuba dah, dah try dah, tapi tak maunya. Orang perak ke apa? Dah try, saya dah cuba dah, tapi jadi balik yang dulu. Kalian selagi nyawa di kandung badan, selagi kudrat dipinjamkan Tuhan, usah berlengah, jangan ditangguhkan ayuh saya sendiri khususnya dan kalian tekad transformasi demi Tuhan. Nampak serius sangat dewan ni ha. Saya senyum sikit perak ke apa? Ha, ada yang gelak alhamdulillah. Saya nak tanya soalan, kalian jawab ya ramai-ramai. Boleh tak? Ya. Alhamdulillah. Saya tanya ya. Dah sedia dah nak berubah? Ya. Alhamdulillah ada jawapan. Alhamdulillah. Tapi apa yang kita nak ubah? Apa yang kita nak transformasi dalam diri kita? Kalian, yang pertama dan utama, ayuh kita transformasi hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana? Solat. Sinar harian 15 Mei 2023, Ustazah Asma Harun menyatakan 90% kes perceraian suami isteri berlaku kerana apa? Kerana pengabaian solat. Solat adalah tianguddin solat itu tiang agama hadis riwayat al bayhaqi ayuh sama-sama kita kerjakan solat pada waktu yang tepat kerjakan segera jangan lambat pakaian biarlah bersih cantik dan smart dalam kurungan macam saya teratur tertib jangan cepat-cepat barulah Allah limpahkan rahmat nikmat syurga kita akan dapat kalian berikutnya apa yang kita nak transformasi ayuh bersama kita transformasi hubungan kita sesama manusia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda khairun nas anfa'uhum lin nas manusia yang terbaik ialah manusia yang bermanfaat kepada manusia yang lainnya hadis riwayat Tabrani kisah penjual air yang dihina amat menyentuh hati sanubari dan jiwa kita Sebagai manusia, akhlak, adab tutur kata, bicara, tingkah laku yang baik lagi mulia amat dituntut dalam agama Islam. Ayuh bersama kita ubah cara kita berinteraksi antara sesama manusia. Kerana apa? Kerana kita semuanya sama. Yang membezakan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah siapa yang paling bertakwa dalam kalangan kita. Oi, dengar kabar dah tak saya dah tak sabar nak berubah ni Ustaz. Saya nak transformasi sungguh-sungguh ni. Lepas ni saya terus berubah. Kalian jom, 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 jom. Kita nak ubah apa lagi ni? Jom. Kita ubah transformasi ilmu kita. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Yarfa'illahullazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa ta'ala nyatakan dalam al Mujadalah ayat 11 Allah mengangkat darjat mereka yang beriman juga darjat mereka yang diberi kenal ilmu beberapa darjat. Kita dari tadika dah belajar ustaz. Apa lagi nak belajar dah tua -tua ni dah tua-tua ni. Kalian wajib belajar tiga ilmu. Jangan lupa, jangan lesu. Tauhid, fiqah dan tasawuf itulah ilmu. Mesti belajar secara berguru. Manhajnya benar, fahamannya jitu. Beradab sopan terhadap guru. Barulah ilmu manfaat selalu. Kalian pernah dengar tak? Kadang-kadang orang yang minat Korea ni kan, dia menjerit-menjerit ni. Opa Korea, Anya sayu, mana sayu, apa sayu pun kita tak tahulah. Kan? Kadang-kadang yang remaja lelaki ni minat sangat dengan bola. Ui, Messi dia punya skill dia. Gelecek, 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 gol. Dahsyat. Ronaldo lagi power, tendangan dia padu. Pum. Inilah reality kritikal, sakit, sedih, penat. Mengapa saya mengatakan sedemikian? Mengapa artis mudah diingat? Mengapa pemain bola lupa tak ingat? Lagu dan muzik setiap saat lantas mereka dijadikan idola. Namun apabila berbicara mengenai idola ikutan tauladan yang sebenar, yang ini baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam lupa, tak ingat, tak minat. Ayuh kita transformasi idola kita. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah ila akhiril ayah. Surah Al-Ahzab ayat 21. Allah nyatakan bahawa apa? Allah memperakui bahawa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah contoh tauladan, contoh ikutan, idola yang terbaik bagi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda lah idola sebagai seorang anak, seorang ayah, seorang suami, seorang pemimpin, seorang sahabat. Baginda lah idola dalam seluruh kehidupan kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya mengakhiri penyampaian saya pada hari ini, sama-sama kita buktikan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak sambut selawat saya? Boleh. Allahumma صلي على صلي على سيدنا سيدنا محمد الله اللهم صلي على سيدنا محمد Salam transformasi jiwa merdeka Reda Allah kita dan bersyafaat Nabi jangan dilupa Sekadar ini pertemuan kita Moga berikutnya bertemu di syurga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih saya ucapkan kepada Da'imiyah Fakumwah bin Abdul Jalil Daripada Maksa Perak